kita telah mengizinkan dua kerusi yang diwakili oleh PAS itu diberikan kepada bukan calon ahli PAS lah, iaitu di Arau boleh kita berikan kepada penyandang kerusi Arau itu, iaitu Datuk Seri Syahidah Kassim. Kita mengeluarkan watikah membenarkan beliau menggunakan logo Perikatan Nasional di Perlis itu, Perikatan Nasional atas Kota Pahang. Begitu juga di Parlimen Maran, kita membenarkan atau memberikan kerusi itu untuk ditandingi oleh penyandang kepada kerusi Maran, iaitu daripada Mati Amnol, daripada Mati Amnol atau Barisan Nasional, untuk bertanding atas tiket kita. Jadi itu satu perkembangan yang baik. Mereka ini setakat ini belum menjadi ahli PAS lagi. Tapi dalam undang-undang pilihan raya ni, dia tak semestinya menjadi ahli parti itu barulah boleh menggunakan logo. Yang pentingnya parti dalam konteks ini PAS membenarkan kedua calon ini menggunakan logo PAS sebagai memenuhi syarat dia diterima pencalonannya. Jadi saya dah kasi dan Datuk Seri Ismail Muttalib bertanding atas tiket PAS, walaupun mereka belum lagi menjadi ahli PAS.